أجمعين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركاته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. قال لكن في اقتصار على الأول تعطيل. اللهم صل على سيدنا محمد. قال لكن في الاقتصار على الأول تعطيل وعلى الثاني غرور وإبطال كما مرت الإشارة إليهما. Tetapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad pada membataskan di atas yang pertama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ta'til adalah sia-sia. Wa ala thani wurur, dan membataskan di atas yang kedua itu ialah tipu daya. Wa ibtal, dan pembatalan syariat. Kama marat al-isyaratu ilaihima, seperti mana telah berlalu isyarat kepada kedua-duanya. Maknanya telah pun dijelaskan pada ibarat yang sebelum ini, iaitu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebelum ini dah disebut fa syari'atun bila haqiqatin
Allahumma salli ala atilatin wa haqiqatun bila syari'atin batilatin. Sebelum ni dah disebut macam tu. Maksudnya syariat bila hakikat atilatun, sia-sia. Wa haqiqatun bila syari'atin batilatun, hakikat tanpa syariat batil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala wa idkhalu syattani ala ma baina syai'un arabiyun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan memasukkan perkataan syattan ala ma baina, di atas perkataan ma baina, syai'un, masyhur, arabiyun, yang dinisbahkan kepada bahasa Arab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fa fil qamus, di dalam kamus, ja'a syattani bainahuma. Dalam kamus dia sebut, tapi dalam kamus ja'a syattan bainahuma. Allahumma salli ala sayyidina. Dalam kamus datang syattan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di antara datang syattan pada perkataan bainahuma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. ففي القاموس جاء شتان بينهما. Datang dalam kamus syattan masuk kepada bainahuma, wa ma huma, wa ma bainahuma, wa ma amrun wa akhuhu ay ba'uda ma bainahuma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lakin hakal jauhariyu anil asma'iyu anil asma'iyi annahu la yuqalu syattan ma bainahuma. Tapi riwayat, tapi datang hikayat daripada al-jauhari, daripada asma'i, wasanya la yuqalu syattan bainahuma, tak dikatakan syattan di antara kedua-duanya. Ini khilaf di kalangan ulama. Ada yang kata syaitan boleh masuk di antara bainahuma. Ada yang mengatakan tidak boleh masuk syaitan di antara bainahuma. Qala la syattana ma bainal yazidaini fin nida. Yazidu Sulaimin wal-a'az wal-a'az wal-agharru ibn Hatimin mauladun laysa bihajjatin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. والحجة قول الأشعار شتان ما نومي على كورها ونوم حيانا أخي جابر شتان ما نومي على كورها ونوم حيانا أخي جابر. اللهم صل على سيدنا محمد. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Syaitan tu makna jauh lah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa inna qawla syairi lashattana jahlah ma bainal yazidain, di antara dua yazid fil nada, pada kepemurahan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fil nida, pada kepemurahan. Yazidu Sulaimin wal agarri bainal hatim muwallidin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yazid Sulaimin wal agar ibn Hatim muwallidin. Yazid Sulaim dan al agar ibn Hatim muwallidin, beranakkan arak. Beranakkan arak maknanya dia bukan arak asli. Contoh kita kata, depa tu muwalid Mekah. Ini bahasa orang. Dia tu muwalid Mekah. Maknanya depa tu bukan orang Arab asli. Kadang-kadang contoh orang Melayu duduk Mekah. Jadi orang Melayu tu duduk Mekah, depa beranak di Mekah. Cakap Arab sebiji, Arab Mekah. Kalau tak tengok kita kata Arab dah. Cakap fasih Arab Mekah. Orang kata lepas tu muwalid Mekah. Jadi muwalid maknanya bukan Arab asli. Perkataan qauluhu laisa bihujjatin, perkataannya itu bukan satu hujjah. Ini perkataannya tadi bukan satu hujjah. Wal hujjatu qaulul asy'ar. Hujjah ialah perkataan asy'ar. Asy'ar, asy'ar tu ialah seorang penyair. Syattana ma yaumi ala kuriha. Jauhlah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ma yaumi, hariku. Ala kuriha, di atas jamaahnya. Wa yawma hayyana akhi Jabir, dan jauhlah hari Hayyan saudara Jabir. Qala al-qa'imu ma'al mujahadah. Al-qa'imu ma'al mujahadati mawjudun billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-qa'imu ma'al mujahadati mawjudun billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wal-qa'imu ma'al minnati likawniha qa'iman bihuquqi rububiyyati ghairu nazirin ila a'malihi mafqudun amma siwahu ta'ala lifana'ihi bistighraqihi bihi ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-qa'imu ma'al mujahadati, orang yang menunaikan, orang yang mendirikan, ma'al mujahadah mawjudun billah, ialah orang yang ada dengan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-qa'imu ma'al mujahadah, orang yang berdiri dengan mujahadah. Maknanya orang yang menangkan diri pada mengerjakan ibadah. Ibadah ni payah nak buat. Dia berjuang buat. Dia berjuang buat ibadah. Maknanya itulah makna orang yang menangkan diri mengerjakan ibadat. Ibadat payah nak buat. Yang payah tu sebab nafsu.
nafsu yang rasa berat nak buat ibadat. Tapi orang ni bermujahadah juga melakukan ibadat, sebab dia duduk di maqam mujahadah. Bila mana dia paksa diri, dia menangkan diri dia, dia tak ibadat. Orang ni ialah mawujudun billah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Orang ini ialah orang yang mawujud billah. Mawujud billah maknanya orang yang ada dengan Allah, iaitu ada dirinya berasingan daripada ada Allah. Nah, orang ni ialah orang yang mengatakan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, diri dia ada, Allah ada juga. Dan orang yang berdiri ma'al mujahadah ialah orang yang duduk di maqam maqamul farqi. Maqamul farqi iaitu maqam memandang ada Allah, ada kita juga. Ada Allah, ada diri sendiri. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Orang ni masih mengatakan diri dia ada. Kalau dia buat sesuatu amalan, dia kata aku buat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wal qa'imu ma'al minnati. Sementara orang yang melakukan ibadat ma'al minnah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Melakukan ibadat ma'al minnah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ma'al minnah makna mengerjakan ibadat tetapi merasakan ibadat yang dibuat kurniaan Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Orang yang mengerjakan ibadat merasakan ibadat yang kurniaan Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ialah orang yang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad memandang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad urusan ketuhanan pada semua perkara. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Orang yang memandang semua urusan itu ialah urusan Allah, apa perkara pun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maksudnya urusan diri dia ke, urusan siapa-siapa ke, semua dia kata semua itu pekerjaan Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hari ini hujan turun, kerja Allah. Hari ini hujan tak turun, kerja Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hari ini nak berlaku sekian-sekian di Kuala Lumpur, kerja Allah. Hari ini nak berlaku sekian-sekian di Kuala Neram, kerja Allah. Hari ini aku boleh sembahyang duha, urusan Allah kepada diri aku. Allahumma salli ala Sayyidina. Sebab itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada saat meninggal salah seorang daripada anaknya Rasulullah, orang mahabat kata, Rasulullah, anak Nabi dah nazak. Nabi meneruskan pengajian dia. Nabi terus mengajak. Orang tu mula-mula ditunggu juga kuat Nabi nak bangkit balik, anak Nabi dah nak nazak dah. Nabi terus juga dengan para sahabat menyampaikan pengajaran. Bila Nabi nampak gaya tak bangkit, dia balik. Bila dia balik, sampai-sampai di sana, anak Rasulullah dah wafat. Dia pun berlari-lari kepada Rasulullah. Rasulullah wafat dah. Nabi tu wafat dah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Nabi pun bangkit. Balik. Lepas tu para sahabat tanya, ya Rasulullah,
Waktu orang tu mahbab, Nabi tak bangkit lagi. Nabi meneruskan pengajaran. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lepas tu bila orang tu mahbab dah mati, baru Nabi bangkit balik. Pasal apa Rasulullah? Nabi kata waktu mana diberitahu kata anakku nazak, waktu tu Allah Subhanahu Wa Taala sedang menjalankan kerjanya. Dan bila Allah menjalankan kerjanya, kerja kita ialah jangan ganggu kerja Allah. Bila orang mahbab kata anakku dah wafat, baru kerja kita. Nak buat apa? Nak mengurus. Maknanya Allahumma salli ala sayyidina, urusan Tuhan jangan kita ganggu, tu kerja Allah. Dalam hidup, dalam menghadapi, dalam menjalankan kehidupan ni, kadang-kadang kita berdepan dengan kesulitan. Taib, yang menurunkan kesulitan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan kerjanya juga ialah melepaskan kita daripada kesulitan. Kerja kita apa? Kerja kita ialah bermohon, berdoa, minta Allah Subhanahu Wa Taala angkat kesulitan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pun macam tu. Walaupun kita yang minta Allah angkat kesulitan, Allah angkat kesulitan, kesusahan, kepayahan, tetap Allah Subhanahu Wa Taala juga yang izinkan kita bermohon. Dia yang tuturkan kita untuk bercakap. Maknanya dalam alam ni mana ada sesuatu bukan kerja Tuhan? Semua kerja Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Penaja kita pada pagi ini ialah Guru Infak Masjid Darsa 1, Guru Infak Masjid Darsa 8, Guru Infak Masjid Darsa 16, Guru Infak Masjid Darsa 18, Guru Infak Masjid Darsa 20, Guru Infak Masjid Darsa 21. Terusnya Rosita dan Nazran Arif Taman Masuri Jitra. Mohon doa dari Tuan Guru sepanjang hari lahir ibu dan anak. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan umur mereka dalam ketaatan pada Allah. Khususnya Rashidah binti Mahmud, Setia Alam, doakan kesembuhan daripada COVID. Amin ya Rabbal Alamin. Yang khususnya Nuraini Mansur, Jempol Negeri Sembilan, doakan sembuh sakit lutut kronik dan diberi kesihatan yang baik dalam taat. Amin ya Rabbal Alamin. Rabbana aftah li munar, insyaAllah Allah Subhanahu Wa Taala bagi kesihatan yang baik pada semua para pelajar kita, memberi kesihatan pada keluarga-keluarga mereka, dijauhkan mereka daripada musibah, diangkat mereka daripada balak, dimudahkan urusan mereka dunia dan akhirat, dijadikan mereka hamba yang selalu mendekatkan diri kepada Allah, dan diberi nur untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diakhirkan mati dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabana Rasulullah alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum.